Tindakan konsisten dilaksanakan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani dalam usaha meningkatkan ketelusan dan menjamin tadbir urus berkualiti bagi memberi kelulusan kuota import AP selain proses pengimportannya. Piawaian prosedur operasi SOP dalam penilaian permohonan AP turut ditambah baik bagi memastikan ketelusan pemberian AP pada peringkat Jabatan Pertanian dan MOA. Ketua Asosiasi MOA Datuk Muhammad Salihuddin Hassan dalam kenyataan medianya memaklumkan yang kementerian bakal memantau prestasi syarikat yang diberi AP. Tindakan sewajarnya akan diambil sekiranya tahap ditetapkan tidak dicapai. Beliau menjelaskan kekeliruan dibangkitkan berhubung laporan kajian semula pasaran sektor makanan di bawah Akta Persaingan 2010 yang dikeluarkan Suruhanjaya Persaingan Malaysia MYCC 6 Ogos lalu. Sementara itu, orang tengah di peringkat pemborongan perlu dikurangkan untuk menjamin pulangan optimum kepada pengeluar selain memastikan harga berpatutan dapat ditawar kepada pengguna.